السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم افتحنا أبواب الخيرات، اللهم افتحنا أبواب العلم، أبواب الجنة. اللهم فقهنا في الدين وعلم تأويل. الحمد لله وشكر الله, kita diberikan ruang dan masa untuk menyambung lagi pengajian kitab tazkirah yang diambil daripada kitab Hikam oleh Ibn Abdullah As-Sakandari. Dan hari ini masuk kepada hikam ke-10, iaitu ikhlas. Kalimat yang diturunkan oleh As-Sakandari ini juga pendek, yaitu al-a'malu suwarun qaimatun arwahuha wujudu sirril ikhlas biha. Ya, sangat pendek. Itu baris yang kecil sahaja. Namun pengertiannya, tuntutannya, kewajibannya kepada umat Islam khususnya amat besar, amat berat, amat sukar untuk dilaksanakan. Al-a'mal suwarun qaimah. Amalan itu, amalan kita ini suwarun qaimah, semata-mata bentuk lahiriah yang dapat dilihat, ditampilkan, ditegakkan, diperlihatkan, ditontonkan. Arwahuha wujud sirril ikhlas fiha. Adapun rohnya, realiti hakikatnya yang menghidupkan jasad itu atau objek itu adalah hadirnya kerahasiaan yang berupa ikhlas di dalamnya. Kata kalau kita mengikut tulisan catatan syarah daripada Tuk Pulau Manis misalnya, dia kata ikhlas itu seperti tubuh badan. Tubuh badan manusia atau apa saja badan, dia bergerak, dia wujud itu kena ada rohnya. Kita tidak hanya badan kosong. Itu kias cukup mudah. Kalau manusia yang boleh bergerak, boleh hidup, boleh bertutur, kena ada roh. Tidak jatuh kaku beku. Sama dengan amalan kita ini, jika tidak punya roh, roh itu ikhlasnya. Jika tidak ikhlas, maka seperti badan yang tidak punya roh. Itu ungkapan yang saya kerap sebut pada murid-murid belakang kawan, iaitu hayatul jasad bil ruh wa hayatul ruh bil ilmi wa hayatul ilmi bil amal wa hayatul amal bil ikhlas. Jasad ini hidupnya karena ada roh. Roh itu berfungsi, berperanan karena adanya ilmu. Jasad yang punya roh tidak ada ilmu, tidak ada apa-apa fungsi. Karena ilmu itu pula hidup dengan ada beramal. Ilmu tidak beramal kan tidak ada apa artinya. Nah, amal itu bergantung penuh kepada ikhlas. Jika tidak ikhlas, tidak ada apa-apa pada amal itu. Tidak terima pun tidak ikhlas. Maka sebab itu saya katakan kalimat atau ungkapan yang pendek ini mengandungi tuntutan tanggungjawab besar pada kita. Itu mengikhlaskan diri dalam urusan kita ini, untuk duniawi ataupun ukhrawi. Sangat-sangat berkaitan dengan hadis 40 yang kita baca dan kita ulang-ulang. Itu An Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah yaqul innamal a'mal binniyat nama kulli man ma nawa ila akhirin. Sangat masyhur di sini. Seluruh amal kita ini bergantung pada niat. Kisah yang panjang ini mengenai seorang pemuda dan berhijrah ke Madinah dengan tujuan kalau-kalau seorang wanita yang disintainya itu menerima cintanya, menerima peminangannya. Dia tanya Nabi SAW kisah pemuda ini, Nabi kata, keluar kalimat hadis ini, itu ilmu amal bin niyyah, terserah. Kalau niatnya berhijrah kerana Allah Rasulnya dapat pahala. Niatnya kerana untuk dapat wanita itu, dapat wanita itu.
Maka sebab itu kena betulkan niat kita dalam kerja amal kita harian ini sehingga akhir hayat. Kerana amal kita sebanyak mana atau sedikit mana itu bergantung kepada niat kita Ta'ala, keikhlasan kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jelas Al-Quran Al-Karim surah Furqan ayat 3 menyebutkan wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dan kami tujukan perbicaraan kepada apa yang mereka telah kerjakan, jenis amal yang mereka pandang baik, lalu kami jadikan dia terbuang sebagai debu yang berterbangan. Kenapa? Karena tidak ikhlas kepada Allah SWT. Bekerja siang malam, menghabiskan wang ringgit jutaan, menghabiskan pemikiran berbagai-bagai untuk membantu buat kebajikan. Zahirnya, ya lahirnya, begitu. Namun jika tidak ikhlas, maka semuanya haba'an mansura, bagaikan debu-debu berterbangan. Ya, ilmu hebat, amalnya hebat, kesungguhannya Masya Allah, tapi niat tidak betul. Maka sebab itu betulkan niat. Dan kita nak salat pun kita sebut kerana Allah Ta'ala, dan berpuasa kerana Allah Ta'ala, dan haji orang Ta'ala. Seluruh amal kita itulah, yaitu lillahi Ta'ala. Bukan saja salat, bukan saja haji, bukan saja tawaf, bukan saja apa amal-amal yang difardukan yang zahir itu, tapi seluruh amal kita, perbuatan kita ini mesti niatnya karena Allah SWT. Jika tidak, maka inilah balasannya. Faja'anahu haba'an mansura. Jangan jadikan bagaikan debu-debu yang berterbangan. Ayat Quran Al-Karim yang lazim bagi orang Melayu, surah Al-Bayyinah misalnya, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin hunafa'a yuqimus shalah wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Tekankan soal wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishin lahuddin. Mukhlisin, ikhlas kerana Allah, ikhlas kerana agama. Salat kita, zakat kita, seluruh amal ini mestilah diikhlaskan semata-mata kepada Allah Ta'ala. Istighfar sebanyak-banyaknya sebelum beramal. Fokus setepat-tepatnya beramal. Kita lakukan tidak kerana lain, melainkan karenamu ya Rabb, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Dan terus berdoa supaya Allah pelihara amal kita ini daripada syirik. Ayat lain juga kita ulang-ulangi juga soal al-mulk. Al-mulk juga merupakan ayat lazim bagi sebagian pelajar sekolah mendengar. Khusus bagi agama, misalnya menghafal lazim. Juga orang tua-tua dulu, ulama-ulama kampung pun mengamal surah An-Nur ini. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wal 'azizul ghafur. Ahsan amal itu berfokus kepada selain daripada perelokkan amal yang kita lakukan, ahsan hati kita. Hati kita. Wa thiyabaka fatahhir, surah Mudaththir itu. Pakaian bersihkan. Bukan saja pakaian baju, kain dan sebagainya, tapi hati itu dibersihkan. Ahsan itu bukan hanya pada lahir ya, bukan pada bacaan, bukan pada perbuatan, tapi hati itu mesti ditambahkan bahawa ahsan, terbaik ikhlasannya, tidak bercampur aduk, tidak bercampur baur, tidak apa-apa, hanya kepadamu, tulus kepadamu ya Allah. Dan hadis yang masyhur juga, ya saya ambil yang masyhur bisa baca insya-Allah, ya semua dah hafal. Untuk pada sekolah mendengar menghafal hadis ini, ijtanibu as-sab'al mubiqat, ijtanibu as-sab'al mubiqat. Ya Rasulullah, ma hunna? Asyirku billah. Nabi mengingatkan jauhi daripada 7 perkara yang binasakan. Hadis Bukhari Muslim. Yang pertama-tama baginda sebut asyirku billah, syirik. Syirik ini satu perbuatan amal yang disekutukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa besar kabair. Malah kalau mati yang kena syirik, Allah tidak akan mengampun dosanya, melainkan tempatnya an-nar waliyazbillah. Peringatan keras pada Allah Ta'ala tentang syirik ini, di antara maksudnya telah menyekutukan amal perbuatan kita kepada lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu hadisnya juga masyhur sebenarnya. Saya tidak pilih yang gharib,
Jarang-jarang dia baca, tapi yang masyhur dia baca. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah yaqul inna awwal an-nas yuqda bil qiyamah alaihi rajulun. Jadi ceritanya panjangnya begini ya. Di hari kiamat nanti manusia awal yang dihisab, dihitung amalnya ialah seorang yang mati syahid. Mati syahid medan perang. Mati syahid di medan perang melawan kufar. Allah bertanya dia, fa'utiya bihi ni'matu fa'arafaha, tunjukkan suratan amalnya. Dia pun tahu, dia mengenal suratan amal itu. Sekian lakukan, dia mati syahid. Allah bertanya, "Ma amilta fiha?" Apa kamu buat dengan segalanya ini? Dia menjawab, "Qataltu fika hatta istushhidtu." Aku mati di medan perang, mati syahid. Mati syahid. Qala, ini Allah Ta'ala berfirman, "Kazabta," kamu berbohong. Walakinaka qatalta li'anni yuqal jari'un, kamu berbohong. Kazab. Sebenarnya kamu mati, hati kamu berkata, niat kamu ialah untuk kamu dikatakan orang yang hebat, hero, pejuang. Wa qila summa umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqa fi an-nar, campak dalam neraka. Hanya itu. Tulisannya cantik, segala-galanya perbuatan cantik, tapi hatinya tidak kotor. Maka Allah campak dalam neraka orang ini. Amal perbuatannya baik, dilihat baik, ditonton baik, disaksikan baik, dalam data catanya, tapi hatinya Allah tahu bahwa dia tidak buat karena Islam, tidak buat karena Allah, tapi dia buat karena untuk dipuji, untuk disanjung, untuk diwar-warkan sebagai tokoh. Maka ulqiya finnar. Itu yang pertama. Yang kedua, seorang laki-laki yang ta'allam al-ilm, mengajar ilmu, belajar ilmu, wa'allamahu, dan mengajar orang pula. Apa yang ajar itu Al-Quran, bukan sembarang ilmu, ilmu induk, ilmu asas, Quran, dan dihadap kepada Allah Ta'ala di pada masyar. Diperkenalkan amalannya, ia jelas tulisan, jelas terbukti, ada faktanya. Allah bertanya dia, apa kamu lakukan dengan amalan ini semua? Ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu wa qara'tu fika al-Quran. Aku belajar ilmu, aku mengajar ilmu, baca Quran, dan sebagainya. Itulah laporannya pada Allah yang Maha mengetahui. Allah berfirman, "Kazabta walakinnaka ta'allamta yuqal 'alim." Bukan Quran yuqal wa qari. Allahu akbar. Kamu berbohong lagi. Kamu berbohong. Yang pertama bohong, yang kedua juga berbohong. Dia kata belajar Quran, dan mengajar Quran karena Allah, kamu berbohong. Tapi kamu mengajar itu, nak kamu orang kata kamu alim, sarjana, dan Quran karim, ilmuwan. Baca Quran untuk kamu kata kamu qari, dan kemudian sama orang pertama campak dalam api neraka. Waliyahzubillah. Maka kita ikhlas kepada Allah Ta'ala dalam amal kita ini. Yang ketiga, rajulun was'allahu alaihi a'tahu min asnafil mal futabi fa'arafahu. Sama juga seorang yang Allah kurniakan pada harta yang banyak, kaya raya, kemudian dihidangkan kepadanya catatan amalnya. Dia tahu, dia membacanya, dia menyaksikannya. Dan Ta'ala apa yang melakukan yang samanya itu, ya seperti tertulis begitu. Dia berkata, aku lakukan harta bendaku ini fi sabilillah. Seluruh hartanya, anfaqtu fiha ya Allah. Aku infak segalanya karenamu ya Allah. Qala, ini Allah Ta'ala, kazabta, bohong juga. Pertama berbohong, kedua berbohong, dia berbohong. Faktanya jelas, tapi hatinya tidak jelas. Faktanya jelas perbuatan-perbuatan amal kebaikannya, tapi hatinya kotor. Yang hanya Allah yang mengetahui. Kazabta, berbohong. Walakinnaka, tapi kamu buat itu dalam kamu sampai marah. Terus dermawan. Maka dia juga campak neraka. Contoh 3 golongan. Ya, amal cukup baik, mati syahid, mengajar Quran, infak fisabilillah, ketiga-tiga campak neraka hanya karena
tidak ikhlas. Maka sebab itu saya katakan kata-kata hikmah daripada Al-Sakandari ini ringkas, pendek, cukup padat dan cukup berat untuk dilaksanakan. Namun mau atau tidak, kita mesti lakukannya. Moga Allah buka hati kita berjasa ikhlas kepada Allah Ta'ala. Inna Allah la yaghfir an yushraka bih wa yaghfir ma duna dzalika liman yasha. Man yushrik billah faqad iftara isman 'azima. Allah tidak mengampun dosa-dosa syirik. Allah akan mengampun dosa yang lain. Syirik kepada Allah, dia melakukan melakukan dosa yang amat besar. In akhwafa ma akhafu alaikum asyirku asghar ar-riya. Ini pun satu hadis yang diulang-ulang oleh guru-guru di surau dalam masjid, khutbah di kuliah-kuliah tentang syirik ini. Ibn Hujabah, aku takut, apa yang aku takut menimpa umatku ini ialah syirik asghar, syirik kecil. Dia tanya siapa syirik ya Rasulullah? Itu ar-riya. Itu berbuat amalan untuk diperlihatkan, dipertontonkan, untuk dipuji, dipuja. Tidak salah sebenarnya beramalan untuk orang lihat, sebagai contoh, sebagai qudwah, sebagai uswah, contoh teladan pada orang, sebagai orang tiru yang baik. Tapi kalau bercampur dengan untuk riya, maka waliyazbillah, itu disebabkan syirik asghar itu. Dalam hadis kursi Rasulullah bersabda, aku bertanya kepada Jibril alaihissalam tentang ikhlas. Lalu dia belum jawab, aku telah menanyakan hal itu kepada Allah. Allah berfirman, ikhlas adalah satu daripada rahsiaku yang aku berikan dalam hati orang-orang yang ku cintai di kalangan hamba-hambaku. Ya Allah tadi yang sebut bahwa hayatul jasad bil ruh, hayatul ruh bil ilmi, itu ilm bil amal, itu amal bil ikhlas. Ikhlas itu rahsia yang Allah pegang. Saya tertarik dengan catatan, dengan tulisan syarh hikam ini oleh Dr. Sanad Al-Buti. Dia memberikan beberapa contoh yang cukup terkesan. Ya, sebenarnya banyak kita penulisan tentang hikam ini. Tapi di antara yang tertarik pada saya dalam kota ini, tulisan Dr. Sanad Al-Buti almarhum. Dia beberapa contoh ikhlas yang realitinya yang kita dapat lihat. Saya baca satu-satu. Seorang laki-laki yang sedang dililit hutang. Contoh. Ya, kalau kita tengok kitab lama misalnya oleh Tok Pulau Manis ini ringkas sangat ditulis. Tapi ada tempat lain juga tulis. Tapi kalau di antara yang panjang huraian ialah Dr. Sanad Al-Buti. Dia sebagai contoh-contoh semasa. Contoh ini seorang laki-laki yang sedang melilit hutang. Laki-laki yang berhutang banyak. Satu waktu pada saat waktu membayar hutang, tiba dia melihat orang memberikan hutang datang. Dia katakan hari sekian nampak orang datang minta hutang. Laku tak sekarang mungkin masa tarikh janji itu ataupun tarikh untuk bayar hutang tak tiba. Dia tak dapat bayar hutang. Lalu dia tinggal ke masjid yang terdekat, berzikir di sana, sembahyang sunat dan berberkah untuk mendekat kepada Allah Ta'ala. Tapi tujuan sebenarnya bukan kerana zikrullah, tapi kerana untuk lari daripada bayar hutang. Kalau tidak hutang, tidak kerana orang datang untuk bayar hutang, kalau tidak mampu bayar hutang, dia tidak berzikir. Salahkah berzikir? Tidak salah berzikir, minta kepada Allah permudahkan. Tapi kalau tidak kerana itu, tidak lakukan. Ya, masih masalah yang kualiti ikhlasnya tidak setepatnya. Lakukan ibadah hanya sahnya kepada Allah. Bukan nak bayar hutang untuk ibadah ini kerana Allah Ta'ala. Saya katakan juga berdoa, bermunajat untuk lepas hutang, satu tuntutan. Tapi kerana zikirnya kerana itu, doanya kerana itu. Kalau tidak ada hutang, kita berzikir. Tidak hutang, kita berdoa. Tidak berdoa, tidak dengan Allah Ta'ala. Maka sebab itu, cuba
ikhtiarkan untuk betulkan. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Hanya Allah yang beri kekuatan bagi kita untuk mengikhlaskan dari ini. Namun kena usahakan ke arah itu. Dan sampai tunggu ikhlas datang, tidak, kena ikhtiarkan. Contoh kedua, seorang buruh yang bekerja di salah satu kilang, yang memanfaatkan tibanya waktu zuhur dan meninggal pekerjaannya. Ini contoh. Dia letih semasa seorang pekerja kilang, ini sampai kilang. Atau mungkin juga sektor lain, tidak nafikan. Juga di universiti, di kantor, di mana-mana juga. Masa waktu pergi semayang. Ini masa yang lama untuk peluang rehat. Itu pun bercampur aduk. Ikhlas untuk beribadah dengan campur aduk dengan kecuaian dalam tugasan. Waliyazbillah. Memang sukar untuk ikhlas ini. Namun kan usahakan. Masuk waktu semayang, dia semayang ialah. Kalau tidak kerana untuk melewatkan, dia tak berzikir. Maka itu juga diambil kira sebagai perlu ditumpukan supaya kita tidak lakukan. Contoh ketiga, diturunkan oleh almarhum Dr. Sulaiman Al-Buti. So, ini lagi semasa, amat semasa. Saya akan baca satu persatu yang ini. Salah seorang aktivis sosial, kisah NGO lah sekarang ni, yang kalau sekarang mungkin bergerak untuk membantu banjir, bangsa banjir misalnya. Dan dakwah Islamiyah, ya bukan sekadar sosial biasa, tapi dia fokus pada soal dakwah Islamiyah. Menjadi dalam hati dirinya bahawa dia terlibat dalam gerak kegiatan tersebut hanya untuk mengharapkan kepentingan duniawi. Nama tersuhur, letak gambar besar-besar di bar-bar benda hadiah. Tujuan untuk masyhur, bukan tujuan untuk dakwah. Tujuan masyhur di menaikkan namanya, bukan tanya untuk menaikkan contoh pada orang tentang dakwah, tidak. Kerana tujuan itu untuk menggalakkan berdakwah dan berbelanja untuk infak sesuatu yang baik. Tapi tujuan membanggakan diri untuk dipuji dan sebagainya, itu yang merdu ditolak. Ketika seorang mengingatkannya, seorang kawan mengingatkan dia bahawa dia telah lalai dalam menunaikan ibadah salat subuh. Dulunya sebelum ada aktiviti kebajikan atau masyarakat ini, sosial ini, dia salat subuh tepat waktunya. Salat berjamaah di masjid misalnya. Tapi dalam masa begini, dalam masa sosial, keperluan untuk membantu masyarakat ini, dia pun tinggal sebahagian pada kerja-kerja asasinya. Yang dulunya salat subuh berjamaah di masjid, belum baca Quran sekian-sekian, dia tinggalkan itu tanpa sebanyak kokoh. Maka kata Dr. Sulaiman Al-Buti, sebenarnya Allah telah menyebutkan aku dalam dunia dakwah dan aktiviti sosial. Dia tidak menyebutkan dalam dunia ibadah, membaca Quran dan wirid. Tidak diragui lagi bahawa dakwah yang gelutinya itu dakwah yang sia-sia. Ini kata-kata Dr. Sulaiman Al-Buti. Itu alasan. Gantiannya dia kata, oleh kerana aku terlibat dalam gerakan sosial, dalam bantu masyarakat yang perlu dibantu itu, maka aku dah sebentar lepas daripada tugas asas itu. Kurangkan baca Quran, kurangkan solat berjamaah. Maka kata Dr. Sulaiman, tidak ragu lagi bahawa dakwah digelutinya itu dakwah yang sia-sia. Kerana aktiviti yang dialaminya tidak jadi dengan niat ikhlas ta'ala. Maka sebab itu kata Syekh Al-Buti ini, kalau kita seorang ahli ibadah yang menekuni ibadah solat berjamaah, seorang baca Quran dan sebagainya, jangan sampai tertinggal itu kerana diganti dengan kerja sosial. Bukan tak perlu, bukan tak dituntut, tapi jangan sampai tinggal asas ini. Kecuali satu yang ejen sangat, kata kebakaran berlaku, banjir semasa berlaku, itu soal lain. Kalau dah suasana tenang biasa, lakukan ibadah khusus ini dengan sebaiknya, yang sebaik-baiknya, dan kerjalah kerja amal yang sebaik-baiknya juga. Jangan sampai, oh aku dah buat kebajikan, ini dikurangkan. Saya ulangi, kecuali banjir melanda ketika tiba-tiba, ketika itu tentulah yang ini ditinggalkan sementara atau dikurangkan sementara. Untuk itu ini kebakaran berlaku,
Jangan bila kebakaran berlaku, kita nak berzikir, nak bertasbih, bertahajud atau baca Quran dengan doa yang panjang. Atau kita banjir melanda tiba-tiba kita nak berzikir. Jadi ketika berzikir itu tidak mestinya ketika duduk, juga telah ketika bekerja, zikir qalbi. Maka saya kena pandailah. Pembahagian ini fil aulawiyat pula. Penumpuan berkelasan dan aulanya kita kena tahu itu. Maka sebab itu jangan sampai tersalah pilih amal. Sini kata-kata Dr. Hasan Basri. Dia berkata, aku pernah bertanya kepada Huzaifah radhiyallahu anhu tentang ikhlas. Beliau menjawab, aku pernah bertanya kepada Rasulullah SAW tentang ikhlas. Apa itu ikhlas? Beliau menjawab, aku pernah bertanya kepada Malaikat Jibril tentang ikhlas. Aku bertanya lagi kepada Allah Azza wa Jalla tentang ikhlas. Maka ikhlas itu rahsia di antara rahsiaku yang ku titip pada hati hamba-Ku yang aku cintai. Lihat sedikit tentang makam ikhlas. Banyak ditulis oleh tokoh-tokoh ilmuwan, termasuk Pulau Manis juga tentang makam-makam ini. Tapi ada yang meningkatkan soal makrifat dan sebagainya, saya tidak bawa ke situ. Saya buat yang enggak biasa, mudah dipahami. Ikhlas orang yang bersungguh-sungguh. Amal perbuatan itu telah bersih dari riya. Yang nampak ataupun yang tersembunyi. Sedang tujuan amal perbuatan mereka selalu hanya pahala dan janji Allah Ta'ala. Dan rupa dan supaya diselamatkan dari neraka. Itu standard lah kita kata. Makam pertama orang biasa. Dan kita ni, kita buat ikhlas insya-Allah, tidak riya, tidak sumah, tidak dan semuanya. Tapi kita mengharapkan pahala Allah Ta'ala, mengharapkan syurga Allah Ta'ala, jangan dalam neraka. Itu ya baik, diterima Allah Ta'ala insya-Allah Ta'ala. Tanpa syirik, tanpa apa-apa, betul tulus dan terima Allah Ta'ala. Namun yang situ ialah minta syurga dan jauh neraka. Ya tidak salah. Wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita doakan itu. Tidak salah. Namun ceritakan makam orang yang itu, orang yang tahap pertama. Yang lebih sikit dari itu, iaitu ikhlas orang-orang yang cinta kepada Allah Ta'ala. Beramal hanya kerana mengagungkan Allah Ta'ala. Tidak kerana itu dan ini, hanya untuk membesarkan Allah Ta'ala. Kerana hanya Allah zat yang wajib diagungkan, dibesarkan, dimuliakan. Tidak kerana pahala atau selamat neraka, tidak. Seperti atas. Rabbana tawbiyah misalnya bermunajat kepada Allah Ta'ala, ya Allah, aku beribadah kepadamu, bukan kerana takut nerakamu, dan juga tidak bercinta surgamu, tapi karenamu ya Allah. Ini kita sebut awal lagi dulu. Ini sang sufi besar ini menyebutkan, aku beribadah bukan kerana anak syurga atau takut neraka, tapi karenamu semata-mata ya Allah, cintamu ya Allah. Lihat yang ketiga, yang terbaik, yang tertinggi ikut makam ini, iaitu ikhlasan orang yang sudah makrifat Allah Ta'ala. Ini banyak penghuraiannya. Saya ambil mendatang biasa untuk mudah dipahami. Mereka sudah melihat pada Allah Ta'ala. Gerak dan diamnya, badan dan hatinya, semuanya atas kehendak Allah Ta'ala. Mereka tidak mampu beramal kecuali diberi pertolongan Allah Ta'ala. Tidak sebab daya kekuatan dirinya, melainkan Allah Ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billahil azim. Inilah makam yang tiga yang tertinggi. Namun kesemuanya diterima Allah insya-Allah Ta'ala. Yang pertama pun okeylah. Kita buat tidak syirik, cuma kita bersama kita minta syurga Allah dan jangan jauh dari nerakanya. Wa qina azabannar, kita ulang-ulangi. Wa qina azabannar. Dan yang kedua itu mereka buat kerana untuk membuat cinta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pada yang lainnya. Bahkan sebab itu berdoalah dengan doa yang diajar Allah Ta'ala. Allah suruh kita berdoa. Allah ajar kita kalimat doa. Allah tahu apa kita nak. Allah tahu apa kita mau. Atau isi hati kita. Namun Allah mengajar kita untuk minta. Allah mengajar kita untuk berdoa. Dan kita lalai dapat doa. Itulah musibah yang berlaku, yang menimpa kawan kita dan juga kita semua sebenarnya. Bahawa untuk Allah mengajak kita untuk menyebut namanya, minta padanya. Dah lama kita tak minta, lama tak sebut, Allah datangkan banjir. Oh, ingat Allah. Kalau itu pun tak ingat Allah juga, bagaimana kita? Man nahnu, siapa kita? Allah datangkan banjir besar, ujian.
kepada umat ini, pada hamba-hambanya ini. Tujuan untuk kita berdoa mohon padanya, minta padanya, menyebut namanya. Kalau suatu begini pun tak sebut nama Allah, tak minta pada Allah, tidak mahal Allah, tidak bertama Allah. Bagaimana kita? Siapa kita? Setelah muji kita dan ukhuwah Islamiyah. Apa kita dengan saudara kita yang di banjir, yang di musibah? Apa siapa kita? Kalau tidak ada apa, bagaimana kita yang kelima? Mukmin ukhwatun, ini mukmin ukhwatun, saudara. Di mana ukhuwahnya? Ini pun ujian. Sebut nama Allah. Maka Allah ajar kita, wa ma kana qawlahum illa an qalu rabbana ighfir lana dzunubana israfana fi amrina wastabbit aqdamana wa ansurna 'alal kafirin. Tetap menbimbing kami, jangan seleweng, jangan menyimpang daripada kerenamu, beramal karenamu, ya Allah. Ya. Apa? Itulah mungkin untuk di hari ini, di minggu awal tahun Masihi ini. Biar apa tahun pun kita tetap awal, kita tak balik akhir. Maknanya kita tiada muhasabah diri, mujahadah melawan nafsu, muraqabah yang yakin Allah sentiasa melihat apa kita lakukan. Kita terus berdoa, Rabbana ighfir lana dzunubana israfana fi amna wasabbit aqdamana wansurna 'alal kafirin. Rabbana ighfir lana dzunubana israfana fi amrina wasabbit aqdamana wansurna 'alal kafirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.